Pertama sekali, apa yang berlaku mengejutkan banyak pihak dari sudut perpindahan undi kepada Perikatan Nasional. Tetapi keputusannya hampir sama seperti yang dijangka. Itu keputusannya ialah melibatkan undi Melayu Islam, dia tak lari daripada 130 kursi. Dan itu juga yang dijangka ketika mana kita dah mufakat nasional itu. Gabungan PAS dan UMNO menerusi mufakat nasional, angkanya sekitar 130 dan sekarang pun sama. Kita ambil hari ini Perikatan Nasional 73 kerusi, BN 30 kerusi, 103, tambah dengan GPS 23 kerusi, boleh 126 kerusi, dan tambah JRS 6 kerusi, 133 kerusi. Betul, lebih kurang. Bezanya ialah perpindahan daripada kerusi milik BN menjadi milik kepada Perikatan Nasional, dan kerusi-kerusi yang milik PH yang dijangka milik bersama kita hari itu menjadi milik Perikatan Nasional. Artinya keputusannya telah dijangka, tinggal lagi siapa yang banyak, siapa yang sikit. Pada kali ini ternyata bahawa yang banyak ialah Perikatan Nasional, yang sikit ialah Perikatan Nasional. Tapi angkanya sama, dan kesannya ialah masalah untuk bentuk kerajaan yang kita hadapi sekarang.